Hari ini saya berada di Parlimen Bangan Datuk di bawah Yang Berhormat Datuk Seri Presiden UMNO selaku ahli Parlimen Bangan Datuk dari segi kesiapsiagaan Jentera Pilihan Raya Negeri Perak tadi kalau kita dengar ucapan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Sarani Mohamad selaku Pengerusi Barisan Nasional Negeri Perak yang juga Menteri Besar Negeri Perak telah menyatakan bahawa ini kali yang ke-22, maknanya ada dua lagi yang belum selesai melancarkan Jentera Pilihan Raya. Dalam bermakna apabila setiap sesuatu tempat, sesuatu parlimen melancarkan jenteranya, bermaknanya parlimen itu telah pun bersiap sedia. Saya pagi tadi di Teluk Intan seramai hampir 1,250 orang terlibat UMNO, MCA, MIC, Friends of BM berada di dalam dewan tersebut mendengar taklimat dan ucapan serta pelancaran jentera. Di sini pun saya lihat keadaan pun agak luar biasa dan mesej yang disampaikan oleh Yang Amat Berhormat Presiden Parti pun cukup jelas bahawa apabila jentera dah siap, saya rasa pilihan raya patut disegerakan sebab mood jentera hari ini di tingkat yang optimum, yang paling tinggi dan membuak-buak untuk berperang, untuk merampas kembali kawasan contohnya saya di Teluk Intan, Parlimen dan Pasir Berdama, dan di sini tak mempertahankan dan menyumbang kursi-kursi ini kepada pembentukan kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan. So soal siap-siaga, akad umbi, semua PDM, ahli parti telah bersiap-siaga untuk menunggu semboyan dan pembubaran parlimen.